Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Selamat datang ke YouTube channel Zultakif ICT. Hari ini kita akan membuat satu eksperimen di mana kita akan menggabungkan CPU lama old dan GPU baru yang CPU dan GPU lama yang dipilih ialah CPU AMD A10 5800K. CPU ini dikeluarkan pada tahun 2012, mempunyai 4 core dan 4 thread, berkelajuan 3.8 GHz dan boost sehingga 4.2 GHz. GPU Asus GeForce GTX 1070 Dual OC, dikeluarkan pada tahun 2016, mempunyai video memori 8GB DDR5. Ini ialah setup yang akan digunakan. Motherboard dari MSI A85XA G65, memori sebanyak 16GB DDR3 2 channel berkelajuan 1600 MHz, Kingston SSD 480GB open frame case. Satu video akan dibuat berkaitan dengan open frame case ini. Jika berminat, pastikan subscribe. Terima kasih. Dipaparkan ialah hasil daripada ujian sintetik menggunakan built-in benchmark beberapa software dan permainan PC untuk mengukur kemampuan gabungan lama dan baru ini. Perisian yang digunakan ialah 3D Mark Time Spy Demo, PC Mark 10 Basic Edition, Cinebench R15 dan Heaven Benchmark 4.0. Semua perisian ini menggunakan default setting kecuali Heaven Benchmark menggunakan setting high. Untuk permainan PC pula, Far Cry New Dawn, Forza Horizon 4, Shadow of the Tomb Raider dan World War Z digunakan untuk membuat ujian. Setting yang digunakan ialah medium dan resolusi pada 1080p. Daripada semua permainan yang diuji, FPS yang diperolehi lebih kurang sama, kecuali World War Z yang melepasi 60 FPS. Dalam benchmark dan ujian yang dibuat, didapati hanya sebahagian daripada kemampuan sebenar GPU digunakan, manakala CPU beroperasi pada tahap maksimum. Keadaan ini dikenali sebagai bottleneck. Ini ialah rakaman gameplay daripada permainan PC Need for Speed Payback dan CSGO. Setting yang digunakan ialah medium 1080p untuk Need for Speed dan high 1080p untuk CSGO. Daripada benchmark dan ujian yang telah dibuat, kesimpulannya ialah adalah sangat tidak digalakkan untuk membuat gabungan lama dan baru ini. Bottleneck akan menyebabkan pembaziran sumber. Jadi, sama ada mengekalkan perkakasan sedia ada ataupun membuat naik taraf secara total supaya kemampuan setiap perkakasan dapat digunakan sepenuhnya. Walau bagaimanapun, gabungan lama dan baru ini masih mampu dan boleh digunakan untuk kegunaan biasa seperti melayari internet, kegunaan pejabat dan permainan PC yang tidak memerlukan kuasa pemproses grafik yang tinggi. Sila like jika suka video ini dan subscribe untuk video-video akan datang. Sekian, terima kasih.